Hello, kembali lagi bersama Adi dan Lalan dalam The Laram Show Podcast. Kita akan bercerita tentang inspiring stories dan lifestyle bersama tetamu jemputan kita. Episod kita kali ini the special sikit. Ini adalah edisi merdeka bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan yang ke-64. Dirgahayu tanah airku Malaysia tercinta merdeka. Okay, untuk anda yang baru join podcast ini boleh didengari di Spotify dan boleh ditonton di YouTube Laram TV. Okay, over to you Adi. Woo, lan hebat hebat hebat. So, kau sihat lan sihat. Sihat, sihat, sihat. Dia macam yeah, persis, kali kan? ni kita uh. punya kita punya aura berbeza sikit lan hari ni. <coughs> yes, okay. kita very patriotic okay, malam so, ni. Yes. So, Aku ni sebenarnya dah tak sabar-sabar nak beritahu pendengar podcast dan juga penonton di Laram Show siapa tetamu undangan kita kali ini di episod edisi khas Merdeka. Memburu pingat emas yang pertama hari ini melalui sukan terjun. Cantik terjunan yang dilakukan. Sempurna dari jaguh terjun garut. Anak jati Sarawak, mungkinkah emas buat Malaysia? Tanpa membuang masa, jom kita dengan berbesar hati ingin menjemput Brian Nixon Loma. Yeah. Hey, hey, hey. Oh my goodness. Hey. Apa khabar? Sihat, sihat, sihat. Nice. How are you, Brian? Sehat, eh, sihat, sihat. Jadi kita Kenya? nak bagi tahu kat korang semua untuk pengetahuan penonton dan pendengar semua, Brian Nixon Lomas merupakan bekas atlet terjun negara. Beliau adalah atlet termuda negara Mencetai Sukan Olimpik tahun 2004 di Athens. Dia juga pemenang pingat emas di World Junior Championship di Brazil tahun 2004. Welcome to the Laram Show Legend. Thank you, thank you, thank you. Okay, sebelum kita uh, apa nak terjun junam sama-sama kita bertiga lagi okay. ni, kita nak check OOTD kita masing-masing. Okay, Adi, Adi pakai baju okay. apa hari ni? Hari ni saya memakai baju uh, dayang daripada koleksi Maya Raya from Laram Laftal. Okey, Lan. Ai pakai baju dayang dekorasi maya raya warna hijau emerald green. Okey, baju uh, dayang daripada Laram Laftal ni design dia diambil uh, campuran daripada kurta dan abaya. Jadi, ianya sesuai dipakai oleh lelaki Ataupun... Perempuan... Ha. Okay... Unisex ya... Fashion ni... Untuk orang yang nak... Nak mendapatkan... Koleksi... Dari... Laram Lifestyle... Boleh masuk ke... www.laramlifestyle.com Dan guna promo code kita... The Laram Show... Untuk mendapatkan diskaun... 10% Sekian dulu... Pasal promosi kita... The back to Brian... Okay... Brian... Alright... Apa OOTD Brian malam ni? Saya pakai baju... Uh, kebanggaan Ataupun baju famous Harimau Malaysia Untuk uh, Biasanya dipakai oleh Contingent uh, Malaysia Kita lah uh, Dan baju ni Sebenarnya Saya dulu selalu pakai Cuma corak dia Sekarang nampak Lebih cantik Tapi masa saya Masih aktif dulu Corak dia berbeza Sikit dari segi warna Dan Tapi saya lebih suka Yang inilah Okey, selain uh, baju yang Brian pakai ni, baju-baju kontijen pergi-pergi hmm. pergi, uh, apa ke tournament semua, Brian punya style macam mana kalau di luar? Uh, saya sebenarnya casual je. Uh, sebenarnya saya lebih pakai t-shirt ataupun collar tee dan kadang-kadang pakai jeans ataupun pakai a um, apa ni a um, uh, selop pendek kadang-kadang memang agak casual lah. Tapi um tapi sebenarnya saya suka pakai yang lebih kepada kemeja semua tu cumanya sebab saya ni orang apa ni dulu bersukan dan dan bila bekerja pun dalam sukan juga so benda tu saya jarang pakailah tapi saya hari biasa saya memang pakai casual ataupun quality Ah, Zul tu uh, boleh saya tahu eh uh, bidang bekerja sebagai apa sekarang? Ah saya sebenarnya uh, trainer untuk saya ada buka satu gym dan dan saya mengajar atletik kecil bukan atletik kecil lah saya panggil budak-budak kecil uh, macam mana basic uh, gymnastics ataupun basic fitness untuk untuk apa ni bagi pendedahan awal kepada budak-budak ni macam mana nak uh, bersukan lah Sebenarnya uh, so biasanya budak-budak ni akan buat benda-benda basic macam bowling macam handstand macam jumping so Benda yang uh, ada kaitan sikit dengan terjun lah Tapi bukanlah uh, sepenuhnya oh, Okay kita simpan semua rahsia-rahsia okay. tu Kita nak main game Kita nak main game rapid fire okay. Kita bagi dua pilihan jawapan Brian kena jawab salah satu cepat-cepat uh, Ni andaikan kita nak dress up Brian ni uh, Untuk pergi perarakan hari merdeka yang ke-64 Walaupun virtual dia kena bergaya tau Dia macam ni Are you ready Brian? Ready Okay <laughs> Okay ready ya Okay Tengkolok atau songkok? Songkok Songkok Bunga mangga atau sepanduk? Panduk kan Curah baju eh corak baju eh Baju batik atau jalur gemilang? Jalur gemilang Yes Okay Pakai samping ke tak pakai samping? Uh, pakailah handsome sikit <laughs> Keris atau pedang? Keris Keris ya. Eh? Capal atau kasut? Uh, kasut. Kasut. Okay, Adi. Brian ni melaram ke tak melaram? Apa, apa kita tengok gambar dia ni. Kita tengok macam mana ni. Dengan songkok, baju jalur gemilang dia. And then uh, keris, kasut. Kau rasa okay tak semua padanan dibeli bila dicantum-cantum kan? Oh, so... Sebenarnya lah aku ni tak terbayang apa tak terbayang tak terkata tak terkata nak cakap macam mana okey kalau tengok gambar ni gaya si Brian ni uh, macam ya sangat lain macam tetapi dia tetap nampak segak so it's hmm. Uh. Lara <laughs> Lara okey Brian, Brian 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 rasa Brian rasa imaginasi Brian tu ni macam mana dengan semua gabung gabungan yang dipilih tu uh, macam macam pelik sikit pada tapi tapi rasanya okey kau kan? eh. Okey okey dia tak futuristik sangat. Uh, masa kita orang buat opening ceremony masa pergi Olimpik dulu kan kita orang selalu pakai yang apa baju-baju kebangsaan -baju kan Malaysia pakai songkok pakai stamping semua benda tu. Jadi teringat balik. Okey, oh. I, I nak tanya pasal baju tu. Brian simpan ke semua baju-baju you know, baju perarakan semua tu yang kau suka kau lah. Uh. Olympic. Sebenarnya saya pun Saya pun tak ingat Tapi yang saya tahu Ialah banyak baju-baju Malaysia Ataupun baju-baju Contigian dulu Saya letak dekat Kucing Dekat rumah Mak saya dekat sana Saya rasa kat sana Kalau Kena carilah Kena korek-korek balik Barang-barang lama tu Tapi saya rasa Macam ada lagi lah Baju 2004 Yang kecil tu Yang lain Saya tak Saya tak ingat Mungkin dah Mungkin dah bagi orang ke ataupun Dah letak dah, dah, Mana-mana saya pun tak ingat lah Itu It precious Lan. tu tau Berjual yes, kat Lan. eBay tu mahal tu tau Ya yeah, Baju-baju tu <laughs> kalau Kalau jual kat eBay tu Ramai orang beli tu Ramai orang cari tu ha. <laughs> Okey okay lah Tentu ramai orang kat luar uh, Dekat sana tu Nak tahu lebih ra, Lebih banyak lagi Tentang Brian lah. Lebih banyak lagi Tentang Brian Jom kita ke segmen seterusnya Segmen Siapa itu uh, Situasi di episod kita kali ni Lan kita melihat telatah sebuah keluarga yang berada di kolam renang sebuah pusat akuatik rakyat. Okey, dah bersedia semua pelakon? Ready, okay. ready, Brian, ready nak pelakon tak? 3, 2, 1, action. Sekarang tibalah masa untuk Bob untuk membuat terjunan. Sama-sama kita nantikan. Kini standing in the eyes of the world. Mami, mami, tengok Bob dekat atas ni, kat platform ni. Ready tau? Okay, Bob nak terjun ni. Bismillahirrahmanirrahim. 3, 2, 1, go. Yeah! Mami, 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 I dah timbul. Okay tak, banyak percikan tak tadi? Astaghfirullahaladzim kau ni Bob Nak jadi apa ni Bob Kalaulah kepala tu terhantuk kat bucu tembok tu Kan dah jadi satu hal Alah mami ni Bob nak jadi macam Tabita masa sukan Olimpik Bob selalu berangan Bob akan harumkan nama Malaysia tau Eh, jangan nak merepek ya. Badan comel macam Bob ni tak sesuai lah nak terjun-terjun macam tu. Bahaya. Lagipun, Mami and Daddy kan dah hantar Bob pergi sekolah bagus yang mahal. Nanti, Bob boleh jadi doktor macam Daddy. Kalau terjun-terjun macam tadi tu, tak ada faedahnya. Buang masa saja. Tapi mami, cikgu pendidikan jasmani Bob cakap Bob ada potensi tau. Sebab Bob suka terjun di tempat tinggi kat sekolah tau. Daripada berbahaya landing atas tanah, baik Bob landing atas air tau mami. Selamat sikit. Ish, iyalah tu. Cikgu Bob tu apa yang dia tahu? Hai puan. Ha, sebenarnya saya ni cikgu ha. kepada Bob. Ha ini cikgu tahu kita, yang mami. Saya, Bob ni sangat-sangat berpotensi. Ada bakat dalam suka terjun. Eh, eh, kat sekolah, kat sekolah aku. Terus sekolah anak puan tu suka buat aksi terjun sebenarnya bahaya sikit lah Jadi daripada bakat dia tu disia lebih baik dia masuk suka terjun. Ah itu dia. Uh. Lah, dah mantap daripada <laughs> Brian, Nathan, <Nixon> Lomas. Mana <laughs> berlaku? Mana berlaku? Dia ada bakat boleh jadi actor ni. <laughs> okay, okay, okay. kita balik pada kita punya apa? Uh, karakter masing-masing balik. So eh uh, daripada senario tadi uh, Brian hmm. mena mengenai pendidikan awal pada usia berapakah Brian mula memabitkan diri dalam uh, sukan terjun ni baik saya um, sebenarnya dulu saya banyak cakap yang saya start 9 tahun tapi bila saya tengok-tengok balik sebenarnya saya start umur 8 tahun jadi macam mana saya boleh masuk terjun saya uh, dipilih dekat sekolah sebab masa tu ada satu apa, apa pemilihan bakat baru dekat sekolah saya dan jurulatih saya datang ke sekolah dengan uh, dengan majlis sukan negeri kalau tak silap saya. Datang ke sekolah um, dan buat pemilihan berdasarkan atas uh, struktur badan. dan Biasanya dia tengok dari segi kaki, tangan dan saiz badan yang kecil lah untuk sukan terjun ni. Dan saya masih ingat lagi masa tu saya memang tak tahu berenang. Terjun memang tak tahu apa-apa lah. Memang benda tu start secara kebetulan dan start daripada uh, kosong. Dan bila dapat tahu, Dia cek cek badan semua, okey dia kata ni sesuai, okey Brian, awak boleh datang ke kolam ni untuk start uh, program terjun. Dan dekat sana lah dia ajar cara berenang sikit yang basic lah tak perlu yang uh, tak perlu teknik yang freestyle ke apa butterfly ke tak perlu janji cukup uh, basic swimming. Lepas tu dia ajar ni, uh, terjun secara perlahan. -lahan. Itulah. Okey, masa uh, Brian dapat offer tu. Lepas tu macam mana Brian nak bagi tahu uh, your parents apa dia punya reaksi bila Brian cakap macam tu? Sebenarnya parents saya ni pun uh, dia sangat-sangat supportive Saya pun tak tahu kenapa. Jadi lep, uh, uh, berapa bulan dia hantar saya pergi training tu dia tengok macam ada potensi ataupun jurulatih mungkin bercakap dengan parents saya pun tak tahulah masa tu tapi dia memang uh, suka sangat hantar saya pergi latihan dan saya masih ingat lagi training tu bukanlah benda yang seronok Selalu kita tekan oleh jurulatih uh, Cina dan sampai satu masa tu saya bagitau parents saya boleh tak saya nak berhenti sekarang ni masih kata tak boleh awak dah halalang dah ni awak kena pergi je so ada hari memang kita tak nak pergi sebab budak kecil kan eh? kita nak main tapi parents saya memang paksa saya untuk pergi ke kolam tu dan berlatih lah. <laughs> wow, tengah tulan. Dia tetap juga pergi walaupun dia tak suka, dia tetap juga pergi. Uh, masa tu, uh, Brian ingat tak ada berapa orang dalam dalam grup tu? Ah, yang, yang ni menarik sebab masa awal-awal pemilihan tu, kita orang kalau tak silap saya ada 80 orang tau. Mungkin lebih dalam satu kolam yang tu penuh. Sebab ini uh, orang kata Jurulatih nak filter lah Mana yang betul-betul uh, bertahan Jadi lepas 2 bulan Kena tekan, kena buat ni Sakit tau, sakit dan susah lah Training tu sebenarnya uh, Setengah daripada apa ni, jumlah tu uh, tak, tak tahan Berhenti, so lepas 6 bulan Separuh lagi daripada tu Berhenti, jadi saya ingat lagi lepas Setahun, uh, tinggal Kurang daripada 10 orang dan inilah Um, apa ni atlet-atlet ataupun muka-muka budak-budak yang tinggal lah lepas tu masuk ke apa ni peringkat yang ke peringkat seterusnya kira bertahan lah berapa tahun lepas tu. Yang 10 ni kira yang tabah lah setakat daripada 80 orang tu. Ah kira yang uh, hati kering sikit lah kot. <laughs> dan pada masa tu dan pada masa tu umur Brian baru 10 tahun, 9 tahun. Ah masa tu masih 8 9 tahun lagi. Wow wow. Okey. Kalau kalaulah kalaulah ada ibu bapa kat luar sana Rasanya sebenarnya hmm. berminat untuk melihat anak-anak dia orang untuk menceburi sukan uh, terjun ni, agak-agak Brian hmm. dalam umur usia berapakah yang paling sesuai untuk hantar anak dia orang untuk pergi start uh, melibatkan diri dalam sukan ni? Uh, dulu saya buat coaching juga part-time masa saya buat uh, degree saya. Dan masa tu saya ajar budak-budak dari 5, 6 tahun, 7 tahun Dan jujurnya saya cakap Kalau nak start uh, diving ni Paling bagus ialah umur 6 tahun, 7 tahun ataupun 8 tahun um, Atas daripada 8 tahun masih boleh Tapi dia akan rugi sikit dari segi pertandingan-pertandingan yang Peringkat awal ni Bagi saya uh, Macam saya kata tadi Umur lagi awal sebenarnya lagi bagus Tapi umur uh, tak nak yang 4 tahun, 5 tahun lah sebab at least dia boleh uh, dapat ataupun dia boleh terima instruction daripada jurulatih tu. Itu yang paling penting. Actually the parents yang decide lah. Dia orang yang decide macam I nak anak I ni I nak hantar untuk jadi diver. Kan? Itu ah, uh, okay, masa dekat Selangor sebab saya coaching dekat Selangor tau Masa dulu dekat Sarawak kita tak ada Maksudnya jarang ada parent yang walk in Tapi sekarang kepa, uh, sebab diving dah semakin popular lah orang kata uh, jadi ramai yang parents kadang walk in, dia tengok kita orang budak-budak lompat kan Dia kadang tanya, tapi ada juga macam persatuan akan buat pemilihan sendiri Dekat sekolah tu juga, jadi biasanya ada dua dua benda ni lah Ada, ada parents yang ada pengetahuan, pengetahuan sikit dalam sukat tujun Dia akan hantar anak dia cubalah buat assessment, tengok sesuai ke tak Anak dia untuk sukat tujun Okey okey. Okey, di Sukan Olimpik pada tahun 2004, okey, di Athens, uh, Brian telah dipilih untuk membawakan jalur gemilang di pembukaan Sukan Olimpik tersebut. Masa tu umur hmm. Brian berumur 14 tahun. Bagaimana perasaan Brian masa tu? Oh, memang uh, sebenarnya nervous sih kalau saya fikir nervous, seronok dan happy lah orang kata sebab benda tu uh, bukan bukan peluang yang atlet sentiasa dapat. Uh, jadi masa saya masih ingat lagi uh, contingent malaysia nak keluar masuk ke dalam stadium masa opening ceremony tu oh masih, masih ada goosebump lagi ni kalau fikir balik sebab sorakan daripada uh, tuan rumah kan dan kita sendiri keluar macam saya masa tu kecil bendera, bendera tu saya rasa lagi besar daripada uh, saya saya cuma takut bendera yang saya pegang tu akan jatuh banyak-banyak jugalah benda yang bermain di fikir, uh, di, di fikiran tapi secara keseluruhannya saya memang suka lah pengalaman tu kadang-kadang suka nak digambarkan lah apa yang saya rasa pada hari pembukaan tu sebab itu hari yang cukup manis dan bersejarah lah buat saya sendiri <laughs> Brian, cakap, Brian cakap tadi macam Brian pernah macam nak give up lah kan bila umur berapa bila momen yang macam menyuntik semangat Brian macam okay that's it lah ini I'm gonna do this forever macam tu. <laughs> Masa uh, setahun dua tahun yang saya bagi tahu tadi yang nak berhenti tu, 9 tahun 10 tahun. Um, saya pergi ke Sukma. Sukma uh, Sukma pertama saya dekat Sepinang tahun 2000. Masa tu saya kecil lagi. Kalau tak silap tahun 2000 saya hanya 10 tahun je. Saya dapat last untuk pertandingan tu. Memang pergi untuk sekadar untuk pengalaman lah. Masa tu saya kecil lagi. Jadi uh, lepas dia pertandingan tu, kita dapat allowance, kita dapat um, orang kata satu motivasi yang uh, kita rasa macam okey lah nak pergi untuk next sukma jadi lepas 2 bulan lepas tu saya dapat pergi ke eh, lepas kedua bulan lepas 2 tahun lepas tu saya dapat pergi ke second sukma saya dekat Sabah dan lepas tu dapat tawaran ke Bukit Jalil dan benda tu uh, matlamat tu sentiasa berubah lah dan nak capai nak pergi ke uh, Sukan C, lepas tu nak pergi ke Sukan Commonwealth lepas tu akhirnya dapat jugalah pergi ke peringkat yang paling tinggi ni Olimpik Macam atlet ni dia ada coach ke Ada ke siapa macam seorang Cikgu motivasi ke nak bagi korang You got to be positive You got to be positive Kalau untuk berjaya macam tu Ke kita yang sendiri macam I kena tanam kat zimat Dekat dada untuk jadi Seorang <laughs> yang you know macam tu ada, biasanya julatih lah yang banyak Bagi do dorongan tu Tapi kita dulu dengan julatih ni Ada gap yang besar tau sebab Julatih saya tu daripada coach uh, China So, so uh, Excuse me, dia memang garang Seorang yang garang, jadi kita orang memang kalau benda Benda-benda yang tak penting memang tak akan tanya dia Benda-benda yang bergurau dengan julatih Benda tu memang tak pernah berlaku sekali uh, Dan lagi satu ialah dari uh, Cikgu jugalah sendiri uh, Sebab bila kita pergi sekolah kan, cikgu nampak pencapaian sikit. Eh, pergi bertanding dekat sini, pergi bertanding dekat sana. Jadi, cikgu kata, Brian boleh ni awak teruskan je lah uh, perju perjuangan tu. Manalah tahu kan, satu hari boleh pergi ke, um, apa ni, Sukan Commonwealth ke, Sukan Sea ke. Jadi, apa, uh, mem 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 membantulah jurulatih dan juga cikgu-cikgu ni. Dengan parents saya lah, sekalilah. Terima si, Okay, ini soalan yang klise. Nak tanya apa perasaan Brian kat bila menang, menang uh, dan naik podium tak kisah tengok perak ke emas dan uh, gangsa ke ai yang macam menang lontar peluru kat sekolah ni naik podium pun rasa macam bangga bangga gila kan macam macam mana perasaan you bila saat lagu negaraku tu dimainkan uh, rasa happy bangga dengan dan rasa tapi lebih kepada apa yang pengorbanan kita masa training kan benda tu paling susah sekali kena training 7 8 jam sehari jadi bila berdiri atas podium tu bila negaraku berkumandang orang kata kadang rasa sedih pun ada tapi lebih kepada oh akhirnya kita punya pengorbanan ni semua tak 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 sia-sialah benda tu sebab Kadang-kadang untuk menang ni Bukan benda yang Susah Bukan benda yang senang Jadi bila dapat Peluang berdiri Atas podium tu Memang uh, Perasaan yang cukup uh, Gembira lah uh, Kalau pertandingan tu Lagi besar Sebenarnya lagi Lagi Apa ni uh, Feel dia tu Lagi sedih Lagi gembira Dan lagi uh, Lagi happy Untuk seseorang atlet tu Okay Wow apa? <laughs> hey, Kita dengar kau terharu kan Aku cak Ajar macam sebab bukan lalan ya sorry uh, hmm. kita yang tak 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 di, jadi atlet pun bila dengar lagu negaraku berkumandang di suka olimpik kita rasa kita pun nak menangis sebenarnya sebab kita tahu, pun nak menangis kita boleh ha, sebab pegang uh, pegang uh, ni tak yes. dada macam tu kan okey lagu apa yang bagi inspiration dekat Brian? yang macam lirik oh. dia macam tujuh satu dekat uh, ni hati oh. Okey masa masa dulu tak kira lah camp dekat uh, Sukma ke Sarawak ke apa kan ataupun dekat Majlis Sukan Negara ke Sukma sebelum kita orang pergi Sukan Commonwealth, ke Sukan sea ke mesti ada lagu Fazal Tahir ni yang yang gemuruh kan nama dia ah, saya, ah gemuruh, gemuruh lah giwa, gemuruh. gemuruh I see ah, ha, semangat membara ni kan yang ni memang lagu yang yes. mesti ada dekat uh, kita orang punya camp ataupun training camp sebelum kita pergi uh, Pertanding lah sebab atlet ni Biasanya kita akan berkumpul lah Ramai-ramai Seminggu atau dua minggu Sebelum kita berlepas Pergi apa, Pertandingan tu Jadi Lagu ni memang selalu ada Dan Dia bagi satu Apa ni Dah jadi Anthem macam lah. Ah ah betul Dia bagi apa Sutikan apa? semangat Betul Okay, baru-baru ni pemenang pingat emas uh, diving, acara diving eh, dimenangi oleh peserta dari China umur dia baru 14 tahun. Macam mana kita nak dapat melahirkan penerjun negara yang setara China, United Kingdom dan negara-negara yang selalu menang di uh, uh, kejuaraan mana-mana? Hmm, sebenarnya agak sukar lah sebab uh, bukanlah sukar sebab China ni satu dia terlalu banyak, terlalu ramai penerjun dan yang kedua saya pernah beritahu ni banyak kali juga dia punya sukma level dia dekat China yang masuk final ialah sama taraf atau lebih tinggi taraf dia dekat Olympic final yang kita nampak tu. Jadi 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 apa ni korang semua boleh bayangkan lah betapa tingginya standard atlet-atlet ataupun penerjun-penerjun China ni. Dia maksudnya dia tak perlu pergi Olympic pun dia punya summa sendiri pun dah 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 setaraf dengan Olimpik punya final. Jadi benda tu kadang memang tak masuk akal tapi dekat China benda tu boleh berlaku lah sebab dia terlalu ramai dan bila ramai hari ni atlet ni injured ataupun tak perform. Bila-bila masa je dia boleh ditukar, digantikan dengan orang yang sama taraf dengan atlet tu tadi. Jadi Uh, untuk uh, Malaysia bit dia uh, Mungkin boleh kita perlu development program Yang lebih meluas lah, Lebih bagus uh, Sebab um, Kita tengok negara Europe pun, pun Boleh beat China juga Dan dekat terjun pun UK pun pernah beat, beat China Rusia pun pernah beat China Jadi saya rasa Uh, kalau kita betul ada program yang bagus, satu hari nanti kita pun boleh uh, beat, beat China. Walaupun China biasanya mendominasi sikit lah uh, semua pingat yang ada dekat acara terjun ni. Tapi kadang satu dua pingat tu, uh, kadang-kadang dia pun uh, terlepas juga. Uh, jadi peluang lah untuk negara tu sama ada dia boleh perform ataupun tidak masa pertandingan. InsyaAllah, insyaAllah, hopefully satu hari nanti ya uh, sebab kalau betul lah uh, cakap Brian tadi, uh, penduduk China je dah 1.3 bilion. Ha, tengok ramai orang kan, dia. Aku tengok, ha. kan, tengok dokumentari uh, apa, cara latihan penerjun-penerjun dia orang kan yang macam kecil-kecil je, macam memang massive Okay, okay. Uh, uh Brian, uh, dalam dunia sukan di Malaysia, siapakah idola Brian? ah saya rasa um, antara yang saya masa kecil tengok ialah sapo biki main apa uh, hmm. apa ni atlet tinju negara kita dulu dan wasan nyambek sebab dua-dua ni daripada sarawak jadi saya memang uh, tengok dua atlet ni bertanding dulu masa saya masa kecil dan saya pun macam pernah uh, Pernah lah macam cakap dengan diri sendiri kan best kalau boleh pergi uh, ataupun boleh bertanding macam dua orang ni Uh, dan Brian, kita, saya rasa antara idola saya. Uh, Brian pernah jumpa dia orang. Idola uh, odola, idola jumpa, Brian ni. Uh, pernah wasa nyambe dengan uh, siapa ni? Dengan support Biki masa masa pembukaan rasmi di di Sukma Sarawak tahun 2016. Jadi bekas-bekas uh, atlet ni semua berkumpul dan masuk uh, untuk untuk apa? Untuk untuk salah satu um, program bukan program lah apa ni salah satu cara untuk pembukaan uh, sukan uh, sukma masa tu. Okay, alumni uh, lah, alumni. Ah uh, betul betul. Okay Brian, kalau kita orang kalau kat rumah sebagai apa komentator uh, commentator macam kau, <laughs> kalau, <laughs> kalau tengok sukan terjun kan, kita orang cuma tengok macam ah uh, oh tengok pecik dia. Oh idea pecik sikit. Idea oh idea pecik banyak. Kalau dalam sukan terjun selain daripada pecikkan air, apa lagi elemen yang diambil kira oleh para juri? Sebenarnya ada lima tapi saya cuba ringkaskan benda tu uh, Biasanya juri salah satu ialah betul pecikan air itu Salah satu benda yang uh, utama juga Tapi sebenarnya lebih daripada tu uh, Sebab dia akan tengok dari kita Dari segi penerjun punya standing position Tengok dia masa berdiri posture dia betul cantik ke tidak Tekak ke tidak Itu satu dan satu lagi ialah dari segi ialah lompatan dia Sama ada dia lompat tu tinggi ataupun tidak sebab kadang-kadang ada yang lompat uh, tak cukup tinggi jadi akan ada pemotongan markah dekat sana dan ada juga yang lompat terlalu dekat dengan platform ataupun springboard tu jadi akan dipotong markah juga sebab bahaya dan dan uh, dan yang saya rasa yang lain ialah masa masa dia buat pusingan ataupun twisting dekat udara tu nak tengok sama ada penerjun tu buat dengan kemas ataupun tidaklah contohnya kadang-kadang kaki atlet tu bersilang kadang kita tak nampak dia uh, kaki dia bengkok kan masa dia buat setengah uh, pusingan tu. Jadi uh, benda tu yang akan diambil kira oleh uh, juri dan akhirnya bila dia ada satu uh, entry yang bagus, jadi dia boleh dapat markah yang lebih tinggi. Wow, okey. Dengar Kalau tu. Tanya, orang itu macam percikan besar je. Aduh. You know? Allah. Okey, bagi uh, satu nak tanya, ini anak pada soalan tadi juga. Uh, hmm. dan macam branch cakap awal tadi mula-mula pasal saiz badan Ad, macam mana saiz badan boleh mempengaruhi segala performance macam lompatan pusingan macam hmm. mana bagaimana saiz badan boleh mempengaruhi saya pun sebenarnya tak tak adalah percaya 100% sangat tapi sebab kita orang ni boleh kata dibesarkanlah dengan style uh, China jadi China punya uh, dia punya kepercayaan ialah untuk acara 10 meter kalau papan lain sikit untuk acara 10 meter Atau platform biasanya dia akan cari atletik yang kecil uh, yang tak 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 begitu lebar sebab dia orang rasa atletik ni boleh pusing laju sikit boleh pusing dengan senang dan dia punya percikan air tu lebih ke, uh, kecil. Betul juga sebenarnya tak adalah betul, betul salah tapi kalau kita tengok European ataupun Western punya diver sebenarnya dia orang uh, badannya lebih lebar ataupun lebih tinggi tapi tetap tapi tetap, tetap dari segi entry, diorang pun ada entry teknik yang baik Jadi sebenarnya tak ada masalah jugalah Tapi kalau tanya balik saya, sama ada ada efek ke tidak, saya rasa ada sikit lah Sebab uh, saya pun di uh, dipilih uh, berdasarkan atas saiz badan kan uh, Jadi, tapi tak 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 percaya sepenuhnya lah sebab saya masih rasa teknik ialah benda yang paling penting sekali Okay, uh, semasa Johanan, okay, semasa kejohanan, uh, okay, semasa Brian cuba untuk buat lon uh, terjunan, Brian ada tak ritual atau habit? <laughs> ritual tak adalah, tapi uh, mungkin dari segi uh, terang yang akan, yang akan saya pakai. Sebab kadang bila dah pergi berapa pertandingan, rasa macam terang ni ada ong sikit lah kita panggil. Jadi ada setengah uh, pertandingan yang pergi rasanya okey cuba pakai yang ni lah sebab ni macam ada ong sikit Jadi akan biasanya untuk 2-3 pertandingan tu akan pakai um, design sumintrang yang sama lah Sebab saya percaya yang oh, yang ni akan buat tuah <laughs> Walaupun... Design yang, design yang sama ke sumintrang yang sama? Desain yang sama dengan swim trunk yang sama. Sebab kita orang ni kadang bila bila bertanding akan dibagi akan disponsor swim trunk tau. Uh, hmm. Jadi kadang kita kita orang tak pakai yang baru tu sebab kadang uh, sebab dia lebih apa? Tak lebih tak selesa. Jadi kita akan pakai yang kita orang dah biasa uh, pakai. Tapi berbeza sikit lah dengan synchronize sebab synchronize ni ataupun yang berirama tu dua orang tu yang tu lain sikit uh, sebab tak ada pilihan kena pakai yang sama dua orang jadi kadang kita memang kena pakai yang baru. Ha pasal synchronize susah ke nak bagi sama dengan orang kat sebelah tu? <laughs> uh, taklah uh, taklah susah sangat tapi untuk acara springboard susah sikit sebab dia kena cari atlet yang sama tinggi sama berat sebab acara springboard ni kan dia ikut berat badan kita untuk lompat. Jadi kalau orang tu uh, berat badan dia lebih sikit daripada yang partner dia tu. Jadi lompatan tu akan ada beza sikit. Tapi dekat platform lebih mudahlah sebab benda tu tak tak nampak tak tak nampak perbezaan yang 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 ketara kalau berbanding dengan uh, Springboard Kalau uh, you know delegasi daripada Malaysia, korang kan macam travel ramai-ramai, masa duduk dekat perkampungan sukan tu apa aktiviti korang ke? Macam lepak sama atlet ke? Kena kuarantin ke? Jalan-jalan dekat sekitar stadium tu ke? Okay um, Ni sebelum COVID lah Sebab COVID hari tu Ada berbual dengan atlet-atlet divers yang lain uh, Diorang kata lain sikit lah kali ni Tapi uh, Masa Olimpik-Olimpik sebelum ni yang saya pergi uh, Game Village ialah benda yang atlet Semua atlet yang pergi Olimpik uh, Nak sangat um, Orang kata rasa sebab benda tu ialah part of Dia punya game dan part of experience Yang semua atlet kena rasa Sebab dalam game village tu sendiri Dia punya dewan makan besar Boleh jumpa ramai orang Semua world class atlet Itu satu Dan previous olympic eh Ini bukan yang current Current memang tak ada Previous olympic dalam Kita punya dining hall tu Ada McDonald's Ada macam-macam benda Walaupun uh, su Sukan ni sepatutnya benda yang sihat kan Tapi uh, McDonald's masa tu Antara sponsor lah jadi dia makan ni memang memang macam lah memang good lah. Lepas tu selain daripada tu ada entertainment lain macam atlet boleh um, release dia punya stress macam main chess ke ada satu gaming room lah. Dia boleh main snooker, dia boleh main um, apa surf internet ke apa masa masa zaman saya pergi tu lah Jadi benda tu memang memang seronok tau dan satu lagi ialah uh, kita memang akan duduk kat game village tempat Malaysia tu sini tapi kita akan kita pun akan keluar uh, cari orang tukar pin tu sebab ada yang negara-negara lain yang ada pin yang rare lah orang kata biasanya kita nak tukar dengan dia lah ataupun tukar baju ini biasanya last uh, beberapa berapa hari lepas pertandingan nak habis lah uh, tukar baju dengan negara-negara lain lah baju-baju yang yang orang kata cantik so minta tukar lah <laughs> seronok wow. oh dia macam Disneyland lah untuk all these athletes ah, uh, macam boleh sports village tu ah ha, selain daripada pressure sebut tu kan tekanan tu game village lah tempat yang best sekali macam camp bina ehsan jumpa dengan kawan macam tu menarik seronok seronok ha, seronok ah ha, betul betul <laughs> ni seronok ah. Ha. kalau jumpa atlet yang you macam memang adore daripada uh, macam atlet dari uh, negara lain yang adore you star struck tak macam uyo ni dia ni macam ni eh <laughs> macam tu <laughs> Ada je sebab uh, saya dengan senior saya tu ada pengalaman kita ah uh, kita bertuah juga dapat ambil gambar dengan Novak Novak Djokovic pemain oh. uh, pemain tenis ah uh, ha, pemain tenis tu yang yang agak popular lah mm. Jadi kita mm. pun macam masa dia keluar daripada dia makan tu saya dengan senior tu ken Nama dia Kenny kan sini dia tu Ken Nak gambar tak dengan dia Kira 10-15 kali kat tanya kan Aje je pergi Lepas tu kita dapat Ambil gambar Tapi sayang gambar tu uh, Blur no. lah. Sebab Kadang-kadang ya, Memang akan jumpa Banyak superstar Atlet tau Tapi kadang-kadang Dia orang tak nak Ambil gambar kadang Ataupun dia orang Tak nak dikacau lah Masa time tu Jadi sebenarnya agak Agak, agak susah Nak ambil gambar Tapi bila dapat peluang Macam tu Memang Memang cubalah kadang Cuba dapatkan gambar So itu pun antara antara benda yang uh, best juga lah sebab kita dia dah macam fan tau tengok oh tengok dia pun dekat TV dulu atlet yang hebat. So kita pun ada rasa nak ambil gambar dengan dia. Sehari sebelum acara you, adakah di kuarantin sebab hmm. macam baru-baru ni kan macam Pandelela ke siapa tidak boleh diinterview oleh pihak media nak tanya perasaan lah apalah kan Uh, masa saya tu tak ingat, tak ingat Tapi mungkin ada Mungkin sebab Coach, -coach Dengan persatuan Dah letak satu um, Reminder lah Dekat atlet Tak nak jawab apa-apa Dan biar atlet tu Isolate sendiri Supaya dia boleh fully Fully concentrate Dekat dia punya game Esok ni Sebab tak nak ada Distractions apa-apa Sebab kadang Wartawan pun Dia akan tanya benda-benda yang um, Sikit sebanyak Boleh mengganggu Dia punya emosi Ataupun Dia punya persiapan kan Jadi Kalau boleh nak elakkan benda tu tapi kadang atlet atlet tak ada atlet akan terpaksa dengar sajalah apa yang dah di dah diaturkan oleh jurulatih ataupun persatuan tu sendiri penting tak corporate sponsorship untuk atlet negara kita uh, penting sangat sebab buk, um, satu individual pun penting juga kalau corporate sponsorship tu boleh masuk dan sponsor the whole team macam diving team ke apa lagi penting sebab kadang perlu dana tu untuk buat pertandingan-pertandingan lain contohnya dekat Malaysia ataupun boleh buat boleh guna dana tu untuk buat pertandingan-pertandingan development sebab um, nampak uh, persatuan sukan macam akuatik uh, ni dia, dia tak macam bola ataupun badminton sponsor tu saya rasa lebih senang nak dicari lah berbanding diving ni sebab sebab tak tahulah tapi pernah dulu ada yang bagi tahu yang daripada sponsor apa beza sponsor bola dengan penerjun kan penerjun ni tiga saat je dah tunjuk sekali tiga saat habis kan mungkin dia boleh letak gambar dekat platform atau springboard tu tapi kalau pemain bola sepak secara logiknya dia dia, dia pernah cakap dia zoom pergi keeper ke Nike contoh eh dia pergi striker pun Nike jadi dia punya exposure brand dia lebih at time pepak. tu itulah at time tu betul lah. daripada sukan-sukan yang macam kita orang ni. Oh, baru kita oh, faham. Baru ya. kita baru aku tahu lain. <laughs> sebab hmm. kita macam, ha, kenapa yang kalau kalau uh, sponsorship bola punyalah banyak, punyalah logo, logo, besar. Logo. Ha. Ah, hmm. Okey, okey, okey. Wow. Ingatkan okay. macam kalau diver macam logo tak muat nak letak kat trunk ke apa kan. <laughs> itu mungkin betul. Itu pun mungkin salah satu benda juga. Tapi sebab kita dah makin banyak teknologi jadi atlet Yelah macam diving Dia pakai trang je kan So mungkin letak Satu dua logo Yang tak nampak sangat Tapi sekarang Teknologi dah ada So kebanyakan atlet Dia dah mula Selfie ataupun Tunjuk Insta story dia Pasal dia pakai baju je ni kan Ada brand hmm. tu, So dia boleh tunjuk Sebelum dia pergi training nah, Jadi benda hmm. tu sekarang Dah possible lah Berbanding dulu Dulu hmm. Kita punya Orang kata keluar TV Bila nak bertanding je Nak bertanding Kita pakai tu je hmm. eh, Pakai trang je Jadi Yelah memang exposure tu Kurang sikit lah Adakah atlet-atlet yang dah berjaya ni Dia macam a celebrity juga Dia ada manager Yang macam nak cari All these corporate sponsors uh, Dulu tak banyak Tapi sekarang ni Yang setahu saya macam pandai lari dong Dia dengan Davita Rasanya dia ada satu manager Yang tolong dia orang carikan sponsor Ataupun Tolong dia untuk uh, kira, Kembangkan lah Dia punya brand Brand nama orang tu... Uh, sendiri... Yang bagi saya benda yang bagus lah... Sebab dulu kita memang tak ada benda tu... Dan... Patutnya memang kena ada store manager... Sebab atlet biasanya... Busy... berlatih kan... Tak ada masa nak pergi... Buat deal... Uh, sponsorship... Untuk diri sendiri kan... Jadi memang... Memang perlulah... Especially untuk... Uh, zaman sekarang ni... Sebab... Social media ni... Benda yang besar kan... Kalau follower ramai... Memang boleh buat... Uh, apa kata memang boleh buat duit sponsorship lah untuk atlet tu uh, sendiri kalau dia pandai kalau personality dia uh, dia ada personality dan dia pandai bercakap jadi memang memang ada uh, memang ada possibility hmm ada cabang baru untuk manager-manager di luar sana <laughs> bagi Brian ada tak pengorbanan yang paling besar Brian lakukan untuk sampai ke peringkat Olimpik tu? Um, saya rasa ada beberapa yang uh, masa saya kecil saya tak ada zaman kanak-kanak lah orang kata sebab masa saya lepas habis sekolah saya kena pergi berlatih training dua setengah saya masih ingat masih ingat lagi sebelum masuk national team lah sebelum saya berpindah ke Kuala Lumpur saya dekat Sarawak dua setengah sampai enam setengah setiap hari berlatih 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 kadang, kadang jealous juga tengok kawan keluar main kan boleh relax tapi saya kena pergi bobek kena pergi training itu satu dan satu lagi terpaksa berjauhan dengan family sebab bila saya pindah ke sekolah sukan Bukit Jalil memang uh, jauh lah daripada family memang jarang balik sampai sekarang pun kalau balik pun setahun dua kali kalau balik pun seminggu macam tu paling lama pun dua minggu lepas tu akan terbang ke ke, ke, ke KL balik dulu memang macam tu lah. dan um, pengawanan pengawanan lain tu macam study lah kena study dan pada masa yang sama kena belajar dan saya masih ingat lagi masa saya dekat universiti Mesti Melayu dulu, saya tangguh 2 uh, tahun 4 semester berturut-turut lah Sebab nak bagi uh, 100% fokus tu dekat Kelayakan sukan Asia Sukan Commonwealth dan masa tu sukan uh, Olympic jadi, um, Dan kalau nak cerita lagi Senior saya ataupun senior dari sukan lain Macam uh, Roslinda Samsu Kalau kenal dia atlet uh, Olahraga, dia habiskan degree dia dalam Masa 10 tahun, jadi bayangkan Dia punya Wow. Okay. Pengorbanan-pengorbanan uh, atlet negara Malaysia. Apakah dia orang punya penawar pengorbanan dia orang tu? Apakah pengubat pengorbanan uh, Brian? Biasanya uh, kemenangan lah. Kemenangan di Kejohanan yang kita orang sertai tu. Uh, kadang walaupun kecil uh, pertandingan tu pun, itu pun kadang dah cukup untuk Uh, kita rasa happy dan rasa pengorbanan tu berbaloi sebab training tu memang macam orang bekerja tau masa saya daripada masuk ke Jalil sampailah saya uh, bersara training tak kurang daripada 6 jam kadang-kadang 6 ke 8 jam sehari uh, jadi satu benda yang sebenarnya perit lah untuk atlet tu uh, lalui dan tempo berlatih tu kadang-kadang ada yang happy ada yang kena marah coach ada yang hari tu uh, dapat injury kan so memang benda yang naik turun naik turun dan banyak emosi yang uh, emosi yang berlaku masa sep, apa tu sepanjang uh, la, uh, latihan tu kemenangan tu cuma mungkin beberapa minit saja tapi dia punya uh, penat lelah dia tu panjang kepuasan kepuasan dia dapat mengubat semua pengorbanan yang telah dilakukan okey a uh, Brian, kalau bercakap pasal uh, hari merdeka, hari kemerdekaan, ada tak Brian memori-memori yang uh, yang Brian akan ingat sampai bila di hari kemerdekaan selalunya. Um, saya rasa ada satu di mana at, semua atlet uh, Malaysia masa tu kita disuruh untuk berarak sekali sebagai satu kontijen masa tu dekat dataran uh, merdeka, saya tak ingat dataran uh, merdeka tapi tak ingat tahun berapa. Uh, tapi um, meriah lah sebab semua identiti yang ada dekat Majlis Sukan Negara tu datang sekali um, support dan bagi apa ni um, kira Berkumpul sekali lah bagi, bagi sokongan dan meraihkan sama-sama hari kemerdekaan tu Dan ada lagi satu kalau tak silap saya masa saya kecil tapi saya tak ingat um, Masa tu saya baru... Um, Masa tu agak muda dan saya sebenarnya diberi satu penghormatan untuk naik satu kereta yang agak antik ni Keluar daripada kira masa berarak tu lah Jadi tapi saya ingat tahu apa tapi benda tu cukup-cukup um, apa ni bermakna lah uh, bagi saya Tapi saya betul tak ingat dia punya tahun bila Ini so uh, Brian cerita macam tadi macam pengorbanan penat, lelah, emosi. Okey, ada satu wishlist soalan. Kenapa Brian bersara awal dari sukan terjun? Okay Um ada beberapa uh, beberapa sebab juga. Um, salah satu dia ialah sebabkan saya nak habiskan pengajian saya. Sebab macam saya bagi tahu tadi saya 2 tahun uh, tangguh secara uh, tangguh secara betul-betul. Jadi dan tahun 2013 juga bapa saya jatuh sakit dan dia uh, meninggal dunia uh, tahun tu. Jadi saya pun uh, lepas tu ambil keputusan untuk habiskan terus saya punya pengajian lah. sebab saya tahu kalau saya teruskan uh, berlatih sebab saya ada prioriti yang lain masa tu untuk habiskan belajar sebab saya tahu kalau saya masih berlatih dan uh, belajar benda tu boleh tapi akan ambil masa yang panjang lah uh, jadi itu salah satu sebab dan dan uh, sebab lain um, mungkin diri sendiri saya rasa saya dah cuba yang terbaik dan mungkin nak pergi satu tahap lagi tu saya rasa bukan semua atlet boleh ke tahap yang begitu tinggi tu sebab dalam sukan olimpik misalnya tiga orang saja boleh naik podium daripada 20 ataupun 30 tu jadi uh, jadi uh, banyaklah banyaklah benda yang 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 turut uh, bagi saya keputusan tu untuk untuk berhentilah dan ada juga satu lagi tapi saya tak boleh like share sebab benda tu memang agak uh, sensitif kan uh, tapi itulah antara sebab-sebab dia saya bersara apa skop kerjaya selepas atlet tu bersara okey um, banyak yang rasa atlet ni akan pergi ke bidang sukan saja lepas dia bersara tapi sebenarnya sekarang ni ramai atlet yang dah bila dia berlatih dia pun belajar juga jadi ada yang belajar bukan dalam uh, sains sukan misalnya ada juga yang belajar dah uh, ke arah human resource macam macam kalau korang, korang macam apa orang-orang di luar juga ada yang mas, uh, ada yang ambil mass communication macam senior saya ada yang ambil PJ PJ ni sukan lah pendidikan jasmani ada yang ambil macam uh, junior saya sekarang ni Wei, Wei. dia ambil kata selesai computer science jadi uh, lepas dia bersara dia mungkin boleh ke arah itulah tak semestinya dia ke arah sukan tapi kalau nak saya uh, bagi tahu um, bekas setiap ini akan jadi apa salah satu ialah boleh jadi jurulatih boleh jadi pegawai sukan boleh bekerja di persatuan uh, sukan negeri ataupun uh, negara dan um, satu lagi um, mungkin di Majlis Sukan Negara dan Institut Sukan Negara dan mungkin boleh buat perniagaan sendiri tak kisahlah dalam sukan ke Ataupun dalam Dalam sebab uh, Ramai juga yang Dah buat Perniagaan sendiri kan Macam datuk Malik No Dia buat So antara hmm. yang berjaya juga Betul Okay Talking about ni Dulu-dulu Masa social media Tidak Macam In kan Kalau atlet kalah pun macam At least macam Yang Hampanya seorang diri kan sekarang hmm. ni atlet dah bertungkul lumus ber, ber, Berjuang And then nasibnya tidak menyebelahi Tapi dia macam komen yang kalau dekat Social media tu memang Boleh buat you down kan Cyber Yalah. bully kan uh, Maksudnya uh, macam mana tu Adakah mengganggu fokus Ataupun macam korang macam Eh lah lah apa jadi-jadilah <laughs> Jujurnya masa zaman saya tu tak adalah besar sangat Saya besar 2013 kan Adalah sosial media tapi tak macam sekarang ni uh, Tapi saya rasa sikit sebanyak tu boleh mengganggu Kalau atlet tu betul-betul um, ambil tahu sangat Pasal apa yang orang komen Pasal apa yang orang cakap pasal dia Sebab atlet ni dia kena mentally Dia bukan physically kena strong saja Dia kena mentally pun uh, Kena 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 strong dan bagi saya dia pun patut tahu apa yang dia baca dan dia betul tahu apa yang dia nak masuk ke dada dia ataupun apa yang dia nak uh, jadikan sebagai uh, motivasi uh, sebab akhirnya dia sendiri yang boleh uh, ubah uh, semua benda tu sebab orang lain memang uh, perkara biasa orang lain akan sentiasa bercerita orang lain akan sentiasa bagi uh, komen ada yang bagi komen negatif ada yang bagi komen uh, positif tapi atlet tu sendiri yang akan um, bawa diri dia lah nak kalau terlebih emosi memang susahlah nak jadi uh, atlet tapi saya rasa sekarang banyak atlet yang dah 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 tahu apa yang dia perlu buat untuk overcome semua semua benda tu dan benda tu skill tu penting lah untuk atlet terus uh, um, apa ni berjaya dekat dekat kejayaan dalam sukan so, okay, kepada kejayaan okay, ni soalan terakhir dari saya apa nasihat Brian dekat atlet-atlet muda di luar sana yang macam kadang-kadang dia -kadang, have a potential tapi tak jaga attitude, tak jaga tak pergi latihan dan benda-benda benda campur anasir-anasir ni buat macam potential <laughs> dia orang tu macam wasted je. Satu ialah memang disiplin kena benda, benda penting lah. Disiplin tu banyak benda dia kena on time. Dia kena tahu, dia kena commit sepenuhnya dalam uh, training dan dan benda tu bukan kalau 5 hari training, 4 oh, hari training, satu hari tu mesti nak rest. Tak boleh dia tak boleh ada mindset tu. Jadi kalau julatih dah, dah tetapkan lima 6 hari training, dia kena datang 6 hari training dan tepat pada masa um, tepat pada waktu training tu ataupun awal sikit daripada training. Sebab kita tahu atlet ataupun masa Malaysia ni kalau training pukul 7 Ketujuh baru sampai dekat court Ataupun tujuh baru sampai kolam Ini benda yang sentiasa terjadi Masa saya kecil pun Saya pun tak faham juga benda tu Jadi uh, Cubalah Cuba sedaya upaya Sebab kadang-kadang kita tak tahu yang Yang kita sebenarnya boleh Capai ke tahap yang tinggi Sebab uh, Sebab apa yang kita buat Sekarang ni Mungkin kita rasa dah 100% lah Tapi sebenarnya boleh Boleh push lagi another 10% Maksudnya 110% kita boleh buat Sebenarnya benda tu yang atlet tu sini kena unlock lah uh, full potential dia dan sekali lagi yang penting yang utama ialah disiplin lah disiplin diri tu ialah uh, key dia untuk atlet tu berjaya dalam apa jua bidang yang dia uh, sertai -e nanti Okay. wow. Dengar, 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 tu semua, yang kat luar tu yang nak jadi ahli sukan, nak jadi atlet macam apa Brian sampai ke Olimpik di mana sukan Olimpik adalah sukan yang yang tak ada lagi sukan yang lagi hebat daripada Olimpik. Hmm. Ah. Okay. Uh, kita dah cakap dah macam-macam. Terima kasih Brian sebab kongsi pengalaman, cerita, nasihat. So sekarang ni kita ke segmen seterusnya. Segmen makan, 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 makan. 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 Okay. Ini orang boleh Yes, semua suka. <laughs> Atlet diet ke tak? Diet. Tapi, okay, saya terangkan eh. Ha, Kalau bila kalau cik dia, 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 dia atlet tu. ini yang cerita betul. Jurati saya tu sebab mungkin badan saya tak apa ni kecil kan jadi dia dia suka bila atlet lelaki ni makan uh, banyak lah sebab dia rasa makan banyak akan bagi tenaga. Tapi untuk atlet penerjun wanita dia memang kena jaga betul-betul. Sebab coach kata kalau dia put on weight, dia berat sikit dia punya dia akan bagi kesan dekat dia punya apa ni pusingan sama sort dia tu dia akan jadi berat sikit dia punya semua benda akan jadi berat lah ha, itu yang coach kita cakap uh, jadi saya rasa atlet memang akan diet juga dan dan saya masih ingat lagi masa dekat Menyusukan Negara memang ada dietitian sendiri nutritionist yang jaga atlet dan dia makan kita orang pun memang minyak memang kurang benda tu memang tak sedap sangat tapi bagus untuk atlet uh, dan kita akan sentiasa diberitahu jangan makan heavy bila dah lewat lewat malam lah uh, ataupun sebelum pertandingan macam benda-benda yang nasi lemak uh, roti canai semua benda ni lepas pukul 10 pukul 9 memang tak digalakkan untuk makan lah tapi sebenarnya kita akan makan juga bila off season uh, tak adalah kita orang tak makan uh. Okey okey okey. Okey untuk segment <laughs> untuk segment ni uh, ini memang segment off season je ni. <laughs> <laughs> Untuk salmon ni I nak korang review Apakah makanan yang paling terbaru korang beli And then uh, Kita bermula dengan Adi dulu Okay uh, Minggu lepas uh, Minggu lepas uh, ni Baru-baru uh, ni uh, Aku beli uh, Makan burger and lobster In Soho uh, Dekat ah. Dean Street Uh, kat Malaysia dah ada dah kan Bergen Rose Tapi hmm. memang Yang ini antara Benda yang sedap Sebab uh, Aku suka Benda yang aku suka Sebab dia uh, Very light Very Aku kata Simple It's just salt lobster It's just delicious uh. Oh yami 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 Actually Brian mesti tak tahu Actually agi dekat London Ah, uh, Itulah tengok dia terang semacam tu <laughs> <laughs> Tengok lighting terang, hmm. tu terang Macam sekarang Okay Okay Brian pula apa makan terbaru tadi? Saya saya beli uh, nasi ayam chicken rice. Uh, itu antara favorite juga sebab masa kecil-kecil dulu bila bertanding memang coach akan bagi singgah dekat uh, apa kedai nasi ayam kan. Uh, kita orang suka makan tu. Jadi tadi saya memang baru saja order uh, apa ni? Nasi uh, nasi ayam daripada so, mana? chicken rice shop. Oh, Cik ah, okay. Tapi order online je lah sebab tak boleh keluar. <laughs> ya, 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 ya. Yes, yes. Macam I tadi, I feeling Korea. Dia teringin makan kiochon, ayam kiochon. Lepas tu, Oh, sedapnya. Ayam kiochon yang ada 3 flavours kan. Combo tu, lepas tu ada ramen. Tapi sebab ayam kiochon tu pun dah RM30 lebih. So, kita save budget <laughs> untuk ramen tu. Kita buat Maggie soup saja. uh, <laughs> <laughs> dia macam cheapo uh, aku bergai lobster 4.5. Ha. Ah. Oh, banyak tu. Hmm. Out of 5 eh? Ha. Ha. Nasi, nasi ayam pun 4.5 lah. <laughs> Gerak -gerak. Kenapa tak cuba <laughs> Kenapa kau tak bagi full marks so? tu? Ah, se sebab dia ada apa? Uh, nasi kot Dan ayam dia Biasanya dia bagi Dia tak bagi Banyak Dia bagi banyak sikit Kita bagi dia lima Yes <laughs> That is happiness Okay Tadi yeah. kiochon tadi Macam sedap Sedap Itu saya bagi lima oh, okay. okay Makan cucuk tu Tekak lima Okay Sekarang kita balik uh, Tempat makan sedap Yang mana kau nak recommend So Adi Boleh throwback Apa kedai-kedai makan Yang sedap kat Malaysia Okay uh, Kedai ni uh, Aku selalu pergi Okay, uh, nama kedai dia, nama restoran, nah, tak tahu nama restoran, kedai, tapi nama tempat dia, Lubuk Bangku di Bangsa Jalan Al-Rubah. Oh, okay. Sedapnya. Siapa yang tak pernah dengar uh, nama ni, boleh google Lubuk Bangku uh, Bangsa. lauk pauk dia, Melayu tradisi, rasa dia, feeling-feeling macam makan-makan dekat kenduri dengan dia punya kemah dia, dia ada tempat selesa, dia ada kipas, tapi yang mana nak datang time lunch kena datang awal sebab dia orang memang cepat fully book. Ha. Menar sampai tak Dan Brian ini, dekat Lubuk, bangsa bangsa tu? Teng -teng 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 nah, lubuk Bangku tu. Tengah juga <laughs> Google. Eh kena pergi, kena pergi Lubuk Bangku. Memang sedap. Ha. Kalau ini bagi markah cucuk teka out of 5, jawapan dia lah 5 terus. 5. Uh, Okey. Brian pula. Menarik-menarik. Um uh, saya sebab saya dah buka Jeep dekat Shalam kan, jadi bawah kedai satu tu Kawan saya punya juga Dia ada uh, Kedai dia nama Resipi Timur Dia punya Saya ni bukan Seafood punya orang lah Tapi Bila saya makan Dia punya shell out uh, Saya rasa tak adalah Terlalu mahal Tapi uh, Sedap Dia punya sambal sedap Dia punya Apa uh, Kerang ke apa Udang dia memang Cukup uh, Cukup rasalah Jadi korang boleh Google lah Tengok tempat tu Nama dia uh, Resipi Timur Uh, saya memang kadang-kadang pergi uh, akan order dia punya ni lah shell out tu. Syah, dekat shell out section berapa? Section berapa? Ah, uh, dia, dia, dekat section 16 dekat dengan Padang Jawa. Hmm. Orang hmm. boleh check lah kedai tu. Markah cucuk, cucuk tekak dia berapa nak bagi kat kedai ni? <laughs> oh, markah. Saya bagi 5 lah, 5. 5. Okay, recommended recommended by Brian. Ai hmm. pula nak suggest korang pergi kat Sungai Pencala Kedai dia bawah highway Bawah jambatan Nama dia Kedai Gertak Merah Dekat Sungai Pencala Seaneka maksakan dari Kelantan Brian kita sambil cakap Dia terus google kan Google <tik> <tik> um, Nasi kerabu Nasi dagang Dia macam kedai dia biasa je Tak fancy sangat Tapi dia bawah Bawah jambatan tu Yang unik dia Bawah highway Oh Hmm. Berapa Hak uh, bakar dia baginya Lan? Oh berapa Lima Tapi dia macam I nak bagi sepuluh <laughs> <laughs> Oh sebab Dekat dek, Dekat kedai tu juga Kuih-kuih juga kan Lan? Yes Dia macam one stop center Dia macam hmm. Welcome Dari. to Kelantan Yes Okay. Alright, So, kita dah bercakap pasal sukan, kita dah bercakap pasal diet, kita dah bercakap pasal uh, makan. So, tibalah ke segmen terakhir kita ya Brian, kita akan menyambut pengacara istimewa kita di Jelalan dalam segmen Suapan Rohani. Apa khabar jiwa-jiwa yang sedang berjuang, berjuang di Papan terjun, berjuang di mana, di mana jua anda berada, okey Gandingan kita bertiga pada hari ini adalah kita nak bagi Inspirasi untuk pendengar dan penonton kita Mungkin ada orang di luar sana yang Gembira, tetapi ada orang yang di luar sana yang Mengalami kedukaan, kekalahan, so gandingan kita bertiga ni umpama Sedekah kita untuk uh, memberi semangat kepada siapa yang mendengarnya Okey, kita mulakan dengan Adi dulu Okey, uh, terima kasih Leland. Okey, bersempena dengan episod edisi khas Merdeka, uh, aku nak kongsikan satu pesan arwah ayah aku yang aku ingat sampai bila-bila. Dia selalu cakap, uh, sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada dan bersederhanalah dalam segala-galanya. Macam terutama dalam berbelanja, jangan membazir. Boleh berbelanja, tapi berbelanja ikut kemampuan kita. Jangan ikut orang sebab rezeki orang berbeza-beza. Okey, kita ikut kemampuan kita kalau berbelanja dan kalau kita sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada, insya-Allah kehidupan kita akan lebih tenang dan lebih selesa. Hmm. Okey, itu dia tadi. Okey, Brian pula macam mana? Kata-kata emas. Kadang-kadang kita kena cuba satu sukan ni sebab kadang macam saya pun saya pun tak ada tak ada prior knowledge langsung pasal sukan terjun ni. Saya cuma kena pilih dan saya cuba ...dan akhirnya dapat pergi ke peringkat yang tinggi lah. Jadi saya pun nak galakkan lah siapa yang bersukan dekat luar sana... ...tak kira lah yang besar ke ataupun yang muda... ...teruskan perjuangan dalam sukan tu... ...sebab kadang-kadang kita tak tahu nasib kita macam mana. Ramai dah yang dekat Malaysia ni dah membuktikan... ...yang atlet Malaysia ni mampu untuk pergi ke peringkat dunia... ...dan mungkin anda mungkin salah satu daripada atlet yang akan satu hari nanti yang akan bertanding mewakili Malaysia dan jadi teruskan perjuangan jangan putus asa dan uh, percaya dekat diri sendiri. Okey, terima kasih Ryan. I, I'm nak not dia macam umpama dia macam nak extend sikit lagi Brian punya kata-kata tu eh, nak bercerita tentang harapan jangan pernah hilang dengan harapan kita sebab harapan tu akan buat kita bertahan perjuangan kita uh, perlumbaan kita dalam hidup selagi uh, terus mengharap selagi kita masih terus uh, bernafas tanpa sedar kita sebenarnya kita dengan penuh harapan tanpa sedar kita sebenarnya sedang berjuang Okay, uh, dengan harapan kita mampukan lakukan segalanya, berjalan, berlari dan segalanya lah. So terima kasih, kira uh, macam impact juga kita punya uh, perkongsian tu. Terima kasih pada jiwa-jiwa yang berjuang semua beri tepukan untuk diri sendiri. Alright, itu saja. Apa uh, selesai sudah kita ke dari segmen suapan rohani. so tibalah kita ke penghujung podcast Delaram Show. Uh, uh, Brian ada bisnes sendiri ya. Uh, saya dah buat gym tapi sekarang hmm. ni uh, tutup kan dan dan PKP pula tu uh, jadi saya pun tak tahu sama ada nak teruskan ke ataupun uh, tak sekarang ni okey sebab sukan baru je boleh buka baru-baru ni hmm. ya yeah. tapi boleh dia right. promote apa-apa you -apa, promote hmm. your upcoming instagram show instagram live show ke apa ke silakanlah hmm. okay, okeylah uh, saya dengan kawan-kawan lain ada buat Uh, Instagram live Kadang-kadang Jadi Kepada siapa yang berminat Nak tahu pasal sukan Macam yang saya cerita tu Macam nak tengok Pemakahan dan sukan Macam mana nak pergi Macam mana nak um, Faham Sukan terjun ni macam mana Jadi bolehlah Kadang-kadang ikut live saya Ahmad Amsyah Am Ataupun Ahmad Fakri Ni semua Bekas-bekas uh, atlet terjun uh, Boleh follow saya juga Dekat Instagram Brian Nixon B-R-Y-A-N N-I-C-K-S-O-N itu ID saya dekat Instagram Twitter ataupun TikTok ataupun Facebook ataupun YouTube. Saya memang cuba jugalah buat konten kadang-kadang bila ada masa. Jadi lah. Kalau minat tu okay. boleh follow. Okay, thank you so much, Brian <laughs> Thank you. Okay, terima kasih para pendengar dan Penonton The Laram Show, jangan lupa teruskan sokongan anda dengan membeli barangan atau produk dari Laram Lifestyle The, di laman web kami di www.laramlifestyle.com dan nikmati potongan sebanyak 10% dengan menggunakan promo kod The Laram Show. Semua dalam rapat-rapat. Satu perkataan, The Laram Show. Okey? Untuk anda yang nak mendengar podcast kita dengan episod-episod yang lalu boleh mendengar di uh, Spotify The Laram Show dan nak tengok muka saya Adi dan Brian dekat sini boleh tengok di YouTube channel kita Laram TV okey uh, Brian uh, sepenuhnya dengan sambutan Hari Kebangsaan yang ke-64 ini uh, hmm. Brian ada apa-apa ucapan yang disampaikan kepada pendengar penonton dan seluruh warga negara Malaysia sediakan Selamat Hari Merdeka hmm. kepada Uh, Malaysia dan seluruh rakyat Malaysia dan semoga kita ni semua diberi apa ni negara yang lebih semoga kita perjadikan uh, negara yang lebih maju dan kita semua dapat hidup dengan harmoni sama-sama itu dia sekali lagi kata-kata emas dari Brian Nixon Lomas. Kami di sini The Laram Podcast, The Laram Show Podcast ingin mengucapkan selamat menyambut hari kemerdekaan yang ke-64 Dirgahayu Malaysia ku. Merdeka. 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 Legend kita Brian sudi menjadi tetamu di The Laram Show Podcast. Okey, begitu juga, juga dengan Adi dan Uh, kita berjumpa dengan tetamu-tetamu yang memberi inspirasi kita di masa akan datang dalam The Larang Show Podcast. Bye-bye. Bye. Thank you. Thank you semua. So